Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, apa khabar? Saya Dr. Fariz bin Ali Alayhis Ibrahim. Saya merupakan pensyarah di salah sebuah ICTA di Malaysia. So, hari ini saya nak review sikit lah tentang satu stick ni yang saya baru dapat semalam. Okay. Kunz KX2000 Specialist. Okay, depan dari sini ada, belakang sini pun ada. Okey, pertama sebelum kita review, kita cuba stick ni. Kita tengok dulu dari segi build dia. Okey. Kalau tengok di sini di bahagian belakang ni, dia ada bentuk macam longkang lah, macam curve kat sini. Okey, sangat seksi. Okey, kalau tengok curve dia lobo eh. Okey, lobo. Curve-nya di lebih kurang di bahagian ni. Okey. Dan feeling sangat-sangat ringan. So, ini salah satu sebab kenapa saya berminat dengan stick ni lah. Boleh tengok dekat sini, berat dia. Okay, berat di sini 504 gram. Tapi semalam saya timbang eh. Saya timbang hanya 500 gram lebih kurang macam tu. So, best lah. In term of handling, sangat ringan eh. Ringan. Okay. So, panjang yang saya ambil ni ialah 37.5. Okey, mungkin nak tengok cap. Okey, itu cap dia. Okey, Kunz punya cap. Dan dia rasa kasar dekat bahagian ni eh. Okey, bagus untuk stopping dan juga ticking lah. Okey. So, saya nak review stick ni. Saya bukanlah pemain negeri atau mana-mana kelab ternama. Hanya pemain sosial saja, minat-minat eh, hobi. Minat-minat macam tu saja. Jadi kita nak tengok, mungkin ada di antara anda di luar sana dah tahu tentang stick ni, berkira-kira nak beli. So kita tengok apa kelebihan stick ni. Okay, jom. Hai. So kita nak cuba dribble pula eh. Nak rasa feeling dia macam mana. Hujan sikit sini. Memang sedap eh, dia ringan. So nak handle sebelah tangan pun ringan. Okay, so sekarang kita nak try push. Okey, saya nak cuba scope pula, aerial eh. Kalau tengok dekat sini, dia punya okey. Dia punya shape ni memang tirus lah. Suppose dia mudah lah untuk scope. Ini memang kelemahan saya, scope lah. Saya tak boleh jauh. Mungkin teknik lah. Cuma kita nak try with the same technique tapi with different stick, macam mana performance untuk Kunz KX2000 especially. Okay, let's try.
Okay, so lepas dah cuba stick KX 2000 Specialist cones ni, 95% carbon, saya boleh katakan stick ni sedap lah, sedap eh. Antara model high end daripada cones. So stick ni masa mula-mula saya cuba rasa dia ringan. Ringan, so saya tahu bila ringan dia akan sedap dari segi handling, control. Tapi saya bimbang, takut-takut nanti in term of power masa nak heating mungkin berkurangan. Tapi specialnya KX2000 Specialist ni, saya dapat rasakan power untuk heating tu still there. So walaupun dia ringan, dia untuk heating, push dan sebagainya, power tu masih ada. So saya puas hatilah. So ini akan jadi salah satu stick yang saya akan pakai dalam game atau petang-petang nanti. Okay, thank you guys.